Dan juga saya pun tak agree dengan Steven bahawa kita akan ada dua coalition. I think that if we take over, I think the PERBICANG will crumble. And they will cross over. Again, we'll have one coalition, and again that has the problem of what Hisham said, of corruption, cronyism. It can come up again if you guys fall asleep. If the civil society falls asleep and respects the leaders too much, as they carry on, the same thing will happen. And macam katakanlah, absolute power corrupts absolutely. Dalam satu jangka masa, ada kemungkinan PR pun akan jadi macam dia. Jika rakyat tidak, awas, don't challenge them. There are people, ada orang yang kata saya, kenapa you nak cabar mereka? You tahu sekarang you cabar mereka, mungkin mereka akan main kotor. Macam Cikgu Badrul kata, mungkin dia nak pakai perkauman, May 30, macam-macam mereka boleh buat. Kenapa dia nak buat itu? Tunggulah sampai 13th election, lagi 3 tahun saja. Saya selain daripada apa yang dikatakan oleh Cikgu Badrul, we must remember, tahun ini 2008, ada kemungkinan besar satu kegawatan akan berlaku. Okay? So friends, ini kegawatan ini bukan satu yang disebabkan oleh confidence of the investors, investor confidence. It's not a climatic change, It's based on actual economy of the itulah, itu you study Marxism lebih jelas. Daripada kita ikut Marxist analysis, isu dia ialah effective demand. Orang yang keluarkan barang untuk jual barang itu. Jika mereka tak ada pasaran, mereka akan cut back daripada dia punya production. Betul tak? Pada masa ini, dengan kenaikan harga minyak, lebih kurang 30%, 40%, 50%, bukan di Malaysia saja, di seluruh dunia. Apa berlaku ialah consumer, pengguna di seluruh dunia ini hadapi masalah di mana harga barangan naik. Real income mereka turun. So mereka hanya akan tumpukan dia punya perbelanjaan atas benda-benda yang amat perlulah, makanan, pendidikan kanak-kanak, bayaran mortgage rumah, kesihatan. Mereka akan cut back daripada perbelanjaan atas kereta baru, atas komputer baru, mungkin kasut pun, TV, refrigerator. Jadi semua sektor ini akan menemui satu kurangan dalam market dia. You get the point? So many sectors in the world economy is going to face a reduction in the market. Jadi dalam sektor-sektor itu, kilang-kilang itu tak akan bagi overtime, mungkin akan kurangkan the number of working days in a week, mungkin ada layoff. Dan ini semua ada satu kemungkinan besar ini akan bawa pada satu kegawatan yang besar. Okay? And on top of the credit, bubble burst in America, the subprime crisis, semua ini ada kemungkinan besar. Bila berlaku satu kegawatan, ingat balik di Malaysia, what happened the last two recession? 86 ada recession di peringkat dunia, Malaysia pun terlibat, affected. UMNO pecah dua, right? Razali keluar, UMNO baru datang. 100 lebih orang ditangkap bawah ISA, kehakiman dihancur. 97 lagi sekali with the currency problem. Apa berlaku? Sama, UMNO pecah dua lagi. Anwar dipecat, ISA dipakai, polis dipergunakan. Jadi ini satu pattern, and not difficult to understand why. Kerana UMNO ini, PN ini berkaitan dengan business. Pada masa economic growth ada cukup untuk kroni saya dan kroni Hisham. Tapi pada masa kegawatan tak cukup untuk kroni Hisham. Saya kena bagi kroni Hisham matilah, kerana kroni saya boleh diselamatkan. Memanglah Hisham dan kawan-kawan dia marah dengan saya. Itulah the problem. So jika berlakunya kegawatan pada masa ini 2008 and kemungkinan yang tinggi, the same thing that happened in 86 and 96 and 97 will happen again dalam PN, dalam UMNO juga. Mereka akan lawan. Dan bila mereka lawan dalam situ, maka katakanlah gajah-gajah berandung akan berlaku. Tiap kali kegawatan, ISA dipakai. Tiap kali kegawatan, dia pakai satu institusi yang penting dihancur. Kehakiman, polis. 74-75 dihancurkan student movement dengan AUKU semua.
So are we going to wait for that to happen? Oleh sebab itu, I think kita dah boleh tunggu untuk the next general elections, kerana ini kegagalan akan berlaku dalam tahun ni ke tahun depan. Jika PR boleh ambil alih, I think it's better for us than to go through the recession and the infighting in UMNO and the spill out in society. Ada lebih baik pada kita. So I think we don't have much of a choice. We've got to go forward. Ya. Dan saya rasa apa yang penting ialah peranan rakyat lah. Rakyat mesti ke depan. Jangan lupa lah, perubahan ini yang berlaku dalam pilihan raya pada Mac dibawa oleh rakyat. Ini bukan dirancang oleh parti-parti politik. Hanya lepas rakyat beri parti-parti politik di kemenangan besar ini, mereka cuba bawa ini Pakatan Rakyat. Pakatan Rakyat came after the elections. Before the elections, PAS takut cakap dengan DAP takut cakap dengan PAS. They couldn't sit at the same table. But the people of Malaysia made them sit at the same table. The people of Malaysia have made PAS think of how can they make their message acceptable to the non-Muslims. So don't forget, ini perubahan baru ini, harapan baru ini telah dibawa oleh rakyat. So jangan serahkan balik proses ini hanya pada politicians. Rakyat mesti main peranan dia. You must hold the politicians accountable for all the promises they made. There must be a check and balance. Dan saya rasa ini kita mesti berdoa, mesti mencabar parti Pakatan Rakyat untuk menjamin, mentunaikan semua janji-janji yang dibuat. At the same time, we must make sure that the BN doesn't take the whole process 2 steps back by trying to bring in military rule or trying to suspend the democratic process. We must make it clear we're not going to accept that. So I think there's still a big role for the people to play. Ada kemungkinan ada elemen dalam BN yang akan cuba itu. Cuba suspend the whole political process, bring back something like 1969. Ada kemungkinannya. But one thing that will stop that is jika rakyat seluruh Malaysia don't fall for the racial game, come together and prevent it, it can be prevented. So we're living in dangerous times. Tapi pada masa yang sama, ini satu era juga yang ada harapan baru. This is a time we can break with the racial politics of the last 60 years. We can break, with the divide and rule, and we can break with the corruption. It's a time of hope as well. So it's hope dan juga ada risiko yang tinggi lah. They both come together. And saya rasa bukan hanya Pakatan Rakyat lah, tapi juga rakyat juga ada satu peranan yang besar to make sure this works out in our favor.